A'udzu billahi samil alim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuruddin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'u wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi ini saya nak bacakan sedikit hadis daripada kitab hadis, ya, peristiwa akhir zaman akan berlaku, iaitu kelebihan beribadah ketika keadaan suasana huru-hara seperti sekarang, dalam keadaan kita kesusahan. Ya, pemimpin susah, rakyat susah, penduduk negara semua dunia merasa sukar ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita memohon rahmat dan maghfirah Allah Taala. Jadi hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada sanadnya, iaitu tidak terkenal lah juga, tapi pada hari ini memang dia yang memberi sanad. An Ma'kilin ibni Yasar, ya, radhiyallahu an. Walaupun dia hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab itu dipanggil sahabat, ya. Iaitu An Ma'kilin ibni Yasar radhiyallahu an. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, berkata ia, al-ibadatu fil hajar, al-ibadatu fil haraji kahijratin ilayya. Al-ibadatu fil haraji kahijratin ilayya. Sedikit aja tapi banyak pedoman daripada Ma'kil Ibn Yasar radhiyallahu, yang dirahmati, mendapat keridhaan Allah, berkata ia, telah bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beribadat di saat-saat huru-hara. Beribadat di saat-saat huru-hara. Dunia kacau bilau. Ya, huru-hara ni bukan makna dalam peperangan saja. Huru-hara ni dalam keadaan kita musibah. Allah uji, ya. Seperti musibah berlaku yang telah dulu dinamakan iaitu wabak sekarang ini, seperti berlaku gempa bumi, seperti berlaku keadaan cuaca yang terlalu panas, macam-macam lah, ya. Berlaku perkecohan. Ini dinamakan istilah huru-hara di dalam hadis ini, iaitu adalah seperti hijrahnya kepadaku, kata Rasulullah. Kalau orang ini beribadah makin tekun, dalam Allah uji macam-macam, ya, lagi tekun dia beribadah, lagi munajat kepada Allah lebih kuat. Kita hari ini alhamdulillah di Malaysia, di mana-mana masjid-masjid dikehendaki supaya Tok Imam, Pak Imam, Abang Imam, ya, membaca sembahyang hajat, munajat, ya, bacaan sebagainya. Inilah jadikan satu intipati negara kita Malaysia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita mohon pada Allah. Begitu juga negara-negara lain. Bukan ni hanya Malaysia saja yang diuji oleh Allah dengan musibah ini. Seluruh dunia, ya. Maka demikian hadis ini menjelaskan, orang yang mampu beribadah dan menunaikan kewajipan agamanya di saat-saat yang penuh dengan huru-hara, kacau bilau, saat-saat yang penuh kewibawaan, ini adalah penting. Ujian ini sebagai satu tanda Allah supaya ingat kepada dia,
makin kita diuji oleh Allah, makin kita dekat dengan Allah. Ya, bukan makin jauh. Kalaulah dulu yang kita kurang untuk sembahyang tahajud, kita kurang untuk sembahyang hajat, kita kurang untuk sembahyang tasbih, kita kurang untuk sembahyang witir, kita kurang amalan-amalan membaca Al-Quran. Dengan adanya ini, pihak kerajaan suruh waktu PKP ini duduk di rumah diam-diam. Takkan diam dengan bermain-main benda-benda yang tidak memberi manfaat. Kita orang Islam, kita ada atur cara yang baik. Membaca Quran, mengulang kaji kitab-kitab agama, ya, menghafal apa yang kita tak hafal, banyakkan bertasbih, banyakkan berwirid. Ya, inilah saat-saat ni. Kalau dulu kita asal ramailah, asal pagi bangun daripada bangun tidur, tak lama pergilah ke gerai-gerai makan, minum bersama kawan-kawan, sembang-sembang kosong. Ya, hari-hari gitu. Ya tak? Di rumah ada kopi juga, di rumah ada teh juga, di rumah boleh buat teh tarik juga. Tetapi kerana apa? Tabiat. Tabiat yang berlaku kepada orang ramai. Jadi hari ini, bila dikerah, bila diberi nasihat, ya, kita sikit demi sedikit, insya-Allah kita boleh mengubah kulibatil hal, boleh mengubah sikap-sikap kita itu dengan kita banyakkan beristighfar, berwirid. Ya, waktu subuh, kalau kita dulu sembahyang di masjid, kita balik, selalu ada yang balik cari sarapan dulu. Tapi hari ini kita duduk di rumah, selesai kita solat subuh, sama ada sembahyang sendiri, sembahyang berjamaah, kita boleh menunggu waktu isyraq, boleh menunggu waktu duha dengan menunaikan solat-solat ubud, dengan membaca banyak-banyaklah, ya, beristighfar kepada Allah. Ini masanya. Rasulullah mengatakan, barang siapa yang mampu untuk melakukan walaupun ada gangguan dari segenap penjuru dan mampu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala di saat orang lain lupa dan sibuk dengan perkara-perkara yang melalaikan. Ada dah boring, ya, duduk di rumah boring, lama sangat. Tapi kita orang Malaysia, alhamdulillah, apabila pihak kerajaan memberi pedoman atau pengajaran, memberi arahan, patuh. Mula-mula saja rasa resah gerisah. Sekarang dah masuk berapa bulan? Cuba bayangkan. Rakyat Malaysia masih duduk di rumah, kecuali dia keluar mencari perkara-perkara yang penting, perbelanjaan, ya. Dia hendak ketua keluarga. Sekarang ni boleh suami isteri pergi cari belanja untuk rumah. Maklumlah, duduk di rumah, anak-anak apa lagi nak buat? Makannya kuat, ya tak? Kejap-kejap masak, kejap-kejap masak. Gas pun habis, ya. Gas pun cepat habis. Cuba bayangkan, ya. Ada orang merongot, cucunya ramai, anaknya di rumah duduk semua, pasang ikon, menjangkau bil elektrik, ya, laik. Sebab tak ke mana-mana. Tapi itu, ya, tapi itu ujian Allah Ta'ala. Ya. Jadi inilah kita berusaha. Sebab itu janji bagi Rasulullah SAW, barang siapa yang dalam ujian ini, dalam hadis ini, dia mampu untuk melaksanakan ibadah lebih, ya, tekun, lebih usaha
lebih membanyakkan membaca Al-Quran, mengaji dan sebagainya. Jadi diibaratkan kata Rasulullah SAW, ia seperti hijrahnya orang-orang muhajirin. Ya, hijrahnya orang-orang muhajirin yang bersamaku berhijrah daripada Makkahul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah. Cuba bayangkan. Zaman kita memang tak ada hijrah lagi. Zaman itu perjuangan, jihad fisabilillah. Diorang berperang, ya, untuk menegakkan agama Islam. Tetapi dinyatakan dalam hadis ini, barang siapa al-ibadatu fil haraji ka hijratin ilayya. Ini riwayat Imam Muslim. Barang siapa yang dia sanggup waktu ini meningkatkan amal, banyakkan baca Quran, banyakkanlah aktiviti-aktiviti agama. Ya, aktiviti agama. Menengok kuliah-kuliah dalam WhatsApp banyak yang benda-benda yang baik. Ya, jangan benda yang tak baik. Ni. Sekali-sekala bolehlah, ya. Ada orang boring dia main game lah apa. Budak-budak. Ya, jadi kita sebagai orang dewasa, orang yang akan memikirkan, sebab janji Rasulullah SAW adalah pahalanya seperti mereka yang berhijrah bersamaku. Bagaimana orang-orang muhajirin yang bersamaku berhijrah daripada kota Mekah ke Madinah. Inilah sangat penting yang kita memikirkan hari ini dalam kita menghadapi dalam musibah ini. Kita dah sekarang fasa yang keempat. Habis selesai ni, dekat selesai. 9 bulan ni selesai fasa yang keempat. Belum lagi untuk menambah lagi fasa yang kelima. InsyaAllah, mudah-mudahan kita berdoa pada Allah. Berdoa pada Allah. Ya, selalu saya nyatakan doa di dalam surah Ad-Dukhan ayat 12. Banyakkan baca. Bukan sekali je dia, banyakkan baca. Minta dengan Allah ni bukan sekali je, banyakkan. Jangan jemu-jemu. Jangan jemu-jemu. Minta aja dengan Allah. Ya, ud'uni astajib lakum. Allah kata, minta kepada kami tunaikan. Ya, akan ditunaikan. InsyaAllah, memang Allah itu amat pengasih lagi penyayang. Nak kita minta dengan siapa lagi? Minta siapa lagi? Kuasa besar pun diuji oleh Allah dalam, ya, beribu-ribu orang yang telah mati untuk mengatasi virus corona 19 ini. Memang kita tak nampak apa dia. Hanya orang-orang yang tahu bentuk-bentuknya, sakitnya begini. Maka dikarantin 14 hari untuk mengelakkan berjangkit. Ini namanya wabak. Ya. Jangkitan. Memang berlaku dulu di zaman Umar Ibn Khattab. Wabak, iaitu ta'un. Hari ini yang tidak kita nampak. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala. Lebih dekat dengan Allah. InsyaAllah. InsyaAllah kita akan jaga dalam perlindungan Allah. Rabbana kshif 'anna al-'adaba inna mu'minun. Itu doa kita. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, lenyapkan, hapuskan siksa kepada kami orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat, maghfirah Allah, dan sentiasa ingat pada Allah, sentiasa munajat pada Allah. Kita laksanakan amal-amal yang sunah-sunah. Walaupun ini benda-benda yang sunah, tetapi menjadikan satu pedoman kita sebagai jati diri. Kita mendekatkan diri kepada Allah, lebih dekat pada Allah, lebih dekat pada Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah katakan, ya. Ya, katakanlah wahai Muhammad kepada hamba kami, umatmu. Ya. Ini memang nyatakan dalam firman Allah, ya. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Katakanlah, kami sentiasa hampir. Ya. Jadi kita kena berdoa, minta pada Allah. Fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Siapa yang berdoa kami kabulkan. Pelan-pelan uji dulu, ya, ada yang cepat dikabulkan, ya tak? Ada yang lambat. Jadilah kita minta pada Allah Ta'ala. Allah, insya-Allah, semuanya ada daripada Allah, dia akan kembali kepada Allah. Setakat itulah perkongsian kita. Mudah-mudahan kita banyakkan berwirid, ya, banyakkan, ya, beristighfar pada Allah. Mudah-mudahan yang baik itu semua daripada Allah,
Itu perkongsian kita bersama pada pagi ini. Ya, ada kekurangan, saya memohon maghfirah Allah. Aku liqouli hadza astaghfirullah wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.